Mesyuarat Kabinet pada Rabu tidak membincangkan apa-apa berkaitan kehilangan pesawat MH370 Malaysia Airlines susulan dakwaan dibuat bekas Perdana Menteri Australia Tony Abbott berhubung tragedi itu. Demikian dinyatakan Timbalan Perdana Menteri, Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. No, no. There wasn't in our agenda, and MOT, Minister of Transport, is overseas at a meeting, I think. Terdahulu, Abbott dalam klip daripada satu dokumentari yang disiarkan mendakwa seorang pegawai atasan Malaysia percaya kehilangan pesawat MH370 mungkin disebabkan juruterbang melakukan pembunuhan beramai-ramai dan membunuh diri. 6 tahun lalu, pesawat MH370 yang membawa 239 penumpang termasuk kru hilang daripada imbasan radar ketika dalam penerbangan dari Kuala Lumpur ke Beijing, China.